Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Wa ala ali Sayyidina Muhammad Amma ba'd Terima kasih kepada Puan Pengerusi Majlis Yang Ustazah hormati lagi kasihi yang berbahagia Datin Siti Rohaya binti Kamaluddin Pengerusi Puspanita Cawangan Negeri Melaka Yang berbahagia Datin Haslinda binti Muhammad Ali Pengerusi bakat markas 3 division yang dihormati lagi dikasihi yang berusaha Profesor Madia Dr. Rafidah Hanim binti Mukhtar Seterusnya urus setia Puspanita Cawangan Negeri Melaka Para muslimah, sahabat-sahabat, adik-adik, kakak-kakak, ibu-ibu, puan-puan yang dikasihi sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Apa khabar semua? Baik? Waras? Alhamdulillah Ya, bercakap dengan orang waras ni tak payah lama-lama sekejap je Ya, Alhamdulillah uh, Setinggi-tinggi kesyukuran kita rafakkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala yang mentakdirkan pertemuan kita pada tengah hari ini dalam slot bicara santai. Ah macam mana eh kalau bicara santai dengan tak santai apa beza dia? Boleh tidur-tidur ke bicara santai ni? Maknanya ustazah akan tengok ada orang berdengkur. Ya ada orang main handphone dah namanya santai ustazah. Ya makan kacang goreng. Ustazah pun tak tahulah macam mana nak mendefinisikan bicara santai, ya? Uh, tapi bagi bagi ustazah sahabat-sahabat para muslimah semua dia lebih lebih rasa macam bicara hati ke hati. Ya, yeah? maknanya ustazah akan memberikan peluang kepada adik-adik, kakak-kakak, sahabat-sahabat semua kalau ada pandangan, kalau ada perkongsian, kalau ada soalan, kita buka. Boleh tak? Supaya ada eh uh, dua hala. Ya, dua hala. Apatah lagi bercakap dengan orang kenyang. Ha, ya, dah laku usia empuk. Aircon pun sedap. Ha, jadi, kena berlaku dalam keadaan dua hala. Jangan stres. Ustazah nak lebih-lebih rasa kita semua rasa macam family. Rasa macam keluarga. Boleh anggap ni kakak ke, makcik ke. Ha, apa? Ha, ikutlah. Ya, ha, supaya kita rasa selesa. Ustazah menganggap semua kat depan ustazah ni sebagai adik-beradik ustazah. Ya, sayang sangat. Inni uhibbukum fillah. Ya, saya sayangkan kalian kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Lubang mana ustazah pernah jatuh, jangan puan-puan jatuh. Ya, apa benda salah yang ustazah pernah buat, puan-puan jangan buat. Ustazah akan cerita. Ustazah akan share. Kehidupan ni dah tak banyak rahsia. <laughs> Datin ya. Semua benda dah jadi macam macam satu sempadan dan teladan kepada orang lain. Baik. Untuk menyantaikan program ni, ha, puas betul nak menyantaikan ni. Boleh ke ustazah menyanyi sikit? Ini teruk punya santai ni eh. Ha. Sebab namanya sembang santai, selalu orang bagi tajuk, prof. Tajuk berat-berat, hebat-hebat, apa kita tak faham tajuk tu. Kali ni tak ada tajuk, sembang santai, ikut suka hati ustazah. Subhanallah, ya. Yeah? Nah, jadi ustazah pun orang kata apa? Ah, suka hati kita lah, ya. Yeah? So ustazah nak hadiahkan kepada ibu-ibu sekalian. Cuba angkat tangan sikit mak-mak ni. Siapa yang memang ada anak angkat tangan? Masya-Allah. Nenek lah nenek lu nenek lu. Kita ambil pangkat yang grade A lu. Nenek, masya-Allah. Dia masalahnya pakai mas. Bila pakai mas ingat kamu dah sekolah. Tapi angkat tangan nenek rupanya. Eh, yeah? okey. Uh, jadi ini hadiah untuk nenek-nenek, untuk -nenek, mak-mak eh, untuk bakal-bakal mak. Uh, ustaz nak nyanyi satu lagu ibu. Uh, dulu selalulah nyanyi-nyanyi masa buah-buah anak, tapi sekarang anak dah besar. Nanti kita akan taaruf sikit ya, yeah? perkenalan sikit. Uh, tapi ustaz akan hadiahkan uh, beberapa lagu dan boleh request lagu-lagu lain. Ya, yeah? uh, penat ni saya nyanyi eh ya? dalam Okeylah, kita cuba. Cuma Ustazah berkenalan dulu lah ya. Mungkin ada yang tak kenal ke apa. Uh, Ustazah nama diberi Nur Hafizah Musa. Berasal daripada Negeri Sembilan, Kampung Kuala Jempol. Oh, memang sah tak kenal ni kan. <laughs> Padahal jiran je dengan Melaka kan. Uh, anak kelima dari... Uh, anak kelima daripada enam orang adik-beradik lima perempuan seorang laki laki mak ayah dua-dua guru agama okey apa lagi sekolah rendah kebangsaan jempol kemudian uh, sekolah menengah agama persekutuan labu kemudian sekolah menengah agama serting ulu kemudian mahad Ahmad di gemencih kemudian sambung pelajaran degree bahasa arab dan pengajian islam di Yarmouk University Jordan Uh, tahun 1998 berkahwin dengan seorang jejaka dari Kota Baru Kelantan. Orang Melaka tak ada dalam list Pak Wa tak ada orang Melaka. Tak ada orang Melaka Minang Uzah tak ada, ya. Yeah? Agak ada pada pandang dari jauh aja. So jodohnya dengan orang Kelantan. Uh, tahun 98 kahwin, tahun 99 dapat anak sulung, tahun 2000 anak kedua, tahun 2001 anak ketiga, 2003, 2005, 2007, 2009. So, Ustazah ada tujuh orang cahaya mata. Alhamdulillah, ada dua orang menantu. InsyaAllah bakal menimang cucu dan ada seorang madu. Ah. Ah, ya? Usaha nak bukan apa ya supaya sahabat-sahabat muslimat semua tahu jangan gambarkan kehidupan seseorang tu pada kacamata mata yang indah saja. Cabaran dia sangat besar. Berdiri kat sini ni bukan sebagai wanita yang kita nampak macam apa? Macam Allah senanglah dia. Senanglah dia senang. Apa yang senang? Apa yang senang? Inna ma'al usri yusra. Sesungguhnya pada setiap kesusahan itu ada kemudahan. Ya, kita nak jadi strong woman tu macam mana? Kita nak jadi ibu itu semua akan itu tak jadi santai kan? Ya. Ha, tapi nak bagi tahu, akhirnya kita akan melihat hidup ni kita nak stres ke kita nak santai? Ah ha, itu pilihan kita. Betul kan doktor? Ha, jadi siapa kenal diri dulu biar dapat gambaran. Anak sulung ustazah usia 23 tahun, anak yang uh, kecil sekali usia 13 tahun. Ustazah berkhidmat selama 23 tahun sebagai pensyarah kanan uh, Fakulti Sains Sosial dan Kemanusiaan UTM dan baru sahaja bersara pilihan doktor, pada 2 Mei. Nampak tak muka happy orang bersara ni? <laughs> Masya-Allah eh? Lain macam happy dia. Ah. Ha. Dua Mei Uzzah Bersara Pilihan memang pujuklah, lah. Memang kata tak apa saya, saya nak bersara. Sebab Ustazah ada banyak juga tanggungjawab yang lain. Ustazah mengasaskan Mahat Integrasi Sains Madinatul Hufaz yang telah beroperasi tahun yang ke-6. Sekarang ada seramai 300 lebih pelajar. Jadi itu memang memerlukan komitmen yang besar di samping tugas-tugas dakwah Uh, dan juga uh, yayasan dan macam-macamlah ya yeah? kerja yang dibuat uh, itu sikit sebanyak uh, tentang diri ustazah ya yeah? kegemaran kalau nak tanya hobi walaupun tanya, saya beritahu juga ya yeah? hobi ustazah adalah mencipta lagu hmm tu dah nampak sangat tak kenal ustazah kan ya yeah? semua macam pol dah tu kan Uh, cubalah google kan, google tulis nama ustazah, nasyid ustazah, dinyanyikan oleh Halim Ahmad, ustazah dan reka, Alhamdulillah lagu sebanyak, tak kurang daripada 11 ataupun 12 lagu, lagu-lagu ketuhanan. Uh, sebab, uh, ustazah senang je, ceramah payah, ceramah sejam setengah, dua jam, belum tentu orang dengar semua, tapi lagu lima minit, tujuh minit, kompres, semua yang kita nak cakap, dalam dalam lagu tu. Ya, ada lagu Me'raj, ada lagu kerinduan pada Nabi. So semua tu di, di, diluahkan dalam lirik dan juga melodi. Ha, Halim Ahmad tu penyanyi dan yang yang masukkan muzik sajalah. Ha, itu sebahagian daripada diri ustazah. Ustazah buka nanti pada semua kalau ada apa-apa yang nak tanya, Ku adalah sikit sebanyak pengalaman hidup saya jatuh bangun dalam hidup yang boleh jadi panduan kepada puan-puan, ya sahabat-sahabat sekalian. Insya Allah, ya usah tak ada dek kedekut nak nak simpan apa-apa, asalkan kita semua belajar, ya asalkan kita semua belajar. So sekarang kita nyanyi lagu. Ini bukan lagu Ustazah, ini lagu orang. Ya. Tajuk lagu ibu untuk semua ibu-ibu lah. Suspend ni nyanyi. Ya, ya. Takut melaka hujan. Lembutku kenang kasihmu ibu di dalam hatiku kini menanggung rindu kau tabur kasih Seumur masa bergetar syahdu oh di dalam hatiku sembilan bulan ku dalam rahimmu bersusah payah oh ibu jaga diriku sakit dan lelah tak kau hiraukan demi anakmu oh ibu buah hatiku jangan lupa beli album saza lagu saja tak pernah habis memang kalau nyanyi dua rangkap je ya jadi minta maaf lah tentang itu lagu yang kedua kita ada 14 lagu. Menyesal datin nyobot ustazah. Datang menyanyi ya dah. Belum lah. Ini baru muka lima. <laughs> nak bagi acik-acik tu. Ha, ya? Biar apa, perut itu makanan itu hadam dulu. Lepas ni kan dong. Tak usah nak cerita apa. Yang lagu kedua lagu wanita. Siapa seni wanita? Angkat tangan. Tadi doktor dah definisikan wanita kan. Kau tak tahu pula, entahlah saya ni gagah dia macam jantan ustazah dia kan ya. Saya punya kekuatan kat rumah tu semua saya buat. Ha, kan kau adalah yang keliru kan? okay? Lagu wanita eh. Kau digelar sebagai penyeri dunia. Hadirmu melengkap. Hubungan manusia bukan saja dicintai yang biasa, malah Adam turut sunyi tanpa hawa. Akalmu senipis bilahan rambut. Tebalkanlah ia dengan limpahan ilmu. Jua hatimu bak kaca yang rapuh. Kuatkanlah ia dengan iman yang teguh. Sekian terima kasih. Dulu masa dah jah lima datanglah. Uh, Pengurusi Wanita AMNO Daerah Jempol nak suruh masuk pertandingan menyanyi. Ni Siti darjah 5. Ya, pujuk ayah ustazah Ustaz Musa tolong bagi anak ni masuk pertandingan menyanyi. nyanyi lagu apa tau? Bahtera Merdeka. Nak nyanyi Bahtera Merdeka. <Syukur> <Syukur> apa ni Ustazah tadi ni? Ya. Ah dengan lagu apa ni di bawah telapak syurga bawah telapak kaki ibu. Ha, tapi ayah usaha-usaha fikir, eh budak ni kan buat jadi lain sekarang ni, kan? Uh, ha, jadi, ditolak dengan baik. Jadi, dilorongkan untuk taranum Al-Quran. Alhamdulillah. Eh, itu cerita dulu-dululah. Sahabat-sahabat, para muslimat yang dikasihi sekalian, ha, kita masuk dah. Ya, tajuk kita yang sebenar ni, kita nak sembang pasal apa? Tentang kekeluargaan tentang anak-anak. Jadi Ustazah nak cakap pada tengah hari ni, sahabat-sahabat semua campur-campur. Pengalaman sikit, pengetahuan sikit yang ada tu, ya. Aa, observasi, pengamatan. Jadi campur-campur lah. Ha? kita bincang lah. Satu tajuk yang sangat besar. Kok bagi tiga hari pun, di dipanggil semua cendekiawan sarjana pun, apakah habis kita bercakap soalan anak-anak? Tak. Apakah uh, sempurna kita bercakap pasal keluarga? Tidak. Sebab tu sampai ke hari ni, kita semua masih belajar. Semua masih belajar. Masya Allah. Masa anak kecil, lain cerita dia. Tanya pada mak-mak yang anak besar, nak tak anak tu kecil balik? Eh, mari lain. Masa anak kau cik, bila nak bawa lah budak ni? Bila dah bosan nak nak lah kocik balik. Nak bagi tahu itulah ruang yang itulah keadaan yang kita kena terima. Siapa yang akan berjaya? Siapa yang berjaya? Mak macam mana yang akan berjaya? Isteri macam mana yang berjaya? Yang terus belajar. Jangan cakap, oh saya terer, saya hebat. Saya tak nak belajar, saya nak orang je dengar cakap saya. Kita akan fail. Betul ya Prof? Eh? Kita belajar merendah diri untuk belajar. Masya Allah, macam mana anak besar ni. Anak dah kahwin macam mana, cucu macam mana pula. Belajar dan terus belajar. So, tolong beri tepukan pada diri puan-puan semua sebab puan-puan berada dalam dewan ini. Ini yang mesti orang baik-baik ni, mesti orang hebat-hebat ni. Orang tak nak belajar, tak duduk kat sini. Setuju tak? Kalau tanya apa tajuk pendidikan anak-anak, hmm, senang sangat. Ha, tak datang dia. Terus tak datang kan dia nak tajuk yang yang membastik. Ha, mendidik suami tua. Tak ada ke tajuk tu dia katakan. Ah ha, buatlah tahu macam-macam orang ni semua tak kena belaka dia. Ha, Okey. Kalau dia anak-anak senang dia tu. Astaga mana anak kita menjadi. Tapi alhamdulillah hebat puan-puan muslimat tuan apa ni sahabat-sahabat semua. Kenapa? kita punya kenapa Allah letak kita kat sini kita masih ada kecenderungan untuk belajar bila kita nak belajar kemungkinan kita berjaya tu besar dan biasalah masa kita sekolah dulu macam mana apakah kita berjaya sentiasa ataupun ada juga yang tak lulus ya yang yang gagal ada tak ha, itulah orang belajar Ustazah tak nak sahabat-sahabat terbina dalam diri kalian, diri perempuan, diri ibu dan isteri rasa down tak tentu pasal. Itu memang masalah besar. Nak nak sebab kita ni tanggungjawab kita banyak. Amanah kita banyak. Dalam kita ni kena kuat. Kalau kita pandang diri kita ialah mak ni tak macam mak orang lain. Apa ah, ya? Ya kita yang pandang diri kita dengan pandangan yang dia tawaduk lain, tawaduk lain. Pandang diri kita tak berguna lain. Pandang diri kita bodoh, tak ada tak boleh diharap lain. Tapi kita kena kita kita kena kan selalu kan orang putih cakap apa dia? Uh, love yourself. Betul. Semakin hari kita semakin belajar makna mencintai diri kita sendiri menghargai diri kita sendiri. sebab tu ustazah nak letak dalam diri, dalam minda, sahabat-sahabat, puan-puan, para muslimah yang datang pada hari ini apa dia? Puan-puan memang hebat. Puan-puan memang Allah ciptakan insya Allah untuk jadi ibu yang berjaya. Untuk jadi isteri yang berjaya. Untuk jadi hamba Allah yang berjaya. So, di situ kita mulakan langkah kita. Langkah orang berjaya ni lain. Pernah tengok cerita Piramli? Yang siapa tu? Sudin tu? Sudin kan? Yang dapat duit banyak tu. Apa yang dia mulakan bila dia dah dapat harta? Apa yang dia cuba tukar pertama sekali? Langkah dia. Cara jalan dia. Satu kemenangan ya sahabat-sahabat Kalau kita berjalan Bukan nak suruh berjalan sombong Berjalan dengan gembira dan ceria Satu kemenangan Melambat-lambat orang perempuan berjalan, moyok. Kak, kenapa kak? Covid ke? Orang tanya. Padahal tak kena Covid. Muka macam orang kena Covid. Itu Betul tak sahabat-sahabat? Eh, kita tak nak lah. Itu kegagalan pertama apa? Kalau kita menunjukkan keadaan diri kita tu apa dia? Yang yang macam macam tak ada keceriaan dan kebahagiaan. Macam mana nak jadi mak? Macam mana nak jadi isteri? Kita ada amanah, tanggungjawab. Sebab tu saya letak dulu nak baiki anak kan? Kita dulu. Kita dulu. Dan inilah subhanallah, ya ini hikmah yang sangat besar. Yang kita kena pandang serampang dua mata. Jangan hanya fikir saya nak didik anak, didik anak, didik anak, didik anak. Kita terdidik ataupun tidak kita. Tapi bila kita melihat anak kita sebagai jalan dan wasilah Allah Subhanahu Wa Taala memperbaiki diri kita, mendidik diri kita, menjadi yang lebih baik, menjadi yang lebih hebat, menjadi yang lebih berjaya, kita menang untuk kontrol keadaan itu. Kalau tak dia punya ciri-ciri orang yang hanya fikir didik anak aja kan? Dia dia tu depression dia tu dia tak ada kontrol diri dia. Ya. Yeah? Maknanya masalah anak jadi masalah besar yang menyebabkan merata kegembiraan dan kebahagiaan hidup dia. Ada tak orang macam tu? Siapa yang terasa macam tu? Saya rasa saya macam tu lah sekarang. Cuba angkat tangan. Kalau tak ada, senang kita tu balik awal. Tak ada masalah kalau sana orang melakon ni. Dia ya, cakap dengan orang tak ada masalah, tak ada, tak ada masalah dah lah. Sedangkan bila kita faham, okay, ni satu benda kita kena faham apa dia, dalam mendidik anak-anak, anak-anak itu adalah ujian, anak-anak itu adalah wasilah. Ya? Dalam masa yang sama, Allah SWT nak didik kita. Allah Subhanahu Wa Taala nak jadikan kita lebih baik sebagai seorang hamba Allah, sebagai seorang ibu, sebagai seorang isteri, so kita berbesar hati menerima apa jua keadaan yang Allah hadap dan pilihkan untuk kita. Kalau tak anak mata pertama kita kalah. Kenapa? Kita tak mampu. Kita kalah dengan diri kita sendiri. Pergolakan kat dalam ni sangat banyak. Ya, mak yang akan tengok oh saya gagal ustazah, saya memang tak guna. Biarlah saya kena hukum macam ni, biarlah. Tak, jangan. Jangan putus asa. Insya-Allah ada jalan. Apa pun masalah anak-anak kita. Jadi ini adalah uh, perkara asas ibu-ibu sekalian, para muslimah sekalian kena berbesar hati dengan apa jua keadaan yang puan-puan sedang alami sekarang. Berbesar hati. Alhamdulillah. Ini pilihan, ini pilihan Allah untuk kita. Ustazah, saya tak ada anak Ustazah. Alhamdulillah. Itu pilihan Allah untuk kita buat masa ini. Hadapi. Ustazah, saya ada anak dua orang tapi anak degil. Alhamdulillah. Hadapi. Ya, pasti ada jalan. Yang penting apa dia? Mak-mak semua kena happy. Ya, isteri-isteri -ister semua kena nampak... ...sinar-sinar, bintang-bintang dalam hidup kita. Jangan kita kalah pada permulaan perjuangan kita lagi. Rasa patut menyanyi, menyanyi. Apa lagi nak buat? Balik kan nak nampak happy, nak buat apa? Masak, ah masak. Tapi kena ada orang makan lah. Ya? Yeah? Ha, ah, masak, masak. Buat, buat. Apa dia? Dulu ustazah kan, sahabat-sahabat, dulu ustazah macam tak suka kau dengar orang cakap, kena macam ni, kena macam ni. Tapi bila kita dah lalui kehidupan, betul, kita kena fight. Kita kena fight. Masalah ada di mana-mana. Makin lama kalau Allah makin sayang pun, makin besar ujian kan? Kita nak jadi macam mana? Kita nak terus menang dan menang dan menang. Aura kemenangan yang ada pada seorang ibu dan isteri, insya-Allah bawa anak-anak kita sekali, keluarga kita sekali. Jangan aura kita aura kekalahan. Okey, boleh ambil yang tu dulu. Baik. Yang kedua, sahabat-sahabat, adik-kakak semua, dalam mendidik anak-anak, ustazah suka sangat untuk membuat analogi menanam tanaman. Dan ini adalah analogi yang dibawa oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah. Siapa kat sini yang ada tanam pokok bunga ke, pokok ikutlah sayur ke, cuba angkat tangan, tinggi-tinggi. Ini rajin menanam je kan? Okay, saya tanya jujur-jujur. Dia tanam tapi dia tadi masa nak keluar dia nampak bunga tu nak mati kat tangan. Memang dia menanam tapi dia nampak bunga tu nak mati kat tangan. Ustaz kat tangan ni ya, sebab Ustaz nampak pergi tadi. Ah, ha, Okay, dah ada dua orang sama geng Ustazah. Ada kan? Bunga kereta Ustazah kat depan pagar tu. Sebenarnya dah banyak hari saya nampak dah. Kering macam nak mati. Ada terdetik lah mati. Kena letak baja ni. Ya, kena siram. Tapi tak sempat. Asal lalu ni ya nampak bunga tu. Asal lalu je. Ada terdetik lah mati. Ada bunga satu bunga tu nak gunting yang dah yang dah kering tu kan. Tapi tak sempat. Masya Allah subhanallah. Para muslimat sekalian. Orang yang tanam bunga. Dia nampak apa saya akan cakap ni. Yang tanam pokok. Tanam bunga. Terutama bunga yang memerlukan perhatian harian. Masya Allah, kita terlepa sahaja, kita akan nampak terus kesan dia. Nampak depan mata. Imam Ghazali kata, kamu didik anak-anak kamu macam orang bercucuk tanam. Macam mana perhatian orang yang bercucuk tanam Bahkan lebih hebat lagi kan ya. Macam mana perhatian orang yang bercucuk tanam Tanah yang macam mana nak guna, benih yang macam mana, baja yang macam mana, nak letak pasu tu dokek mana. Ha. Boleh tak ikut suka hati kita? Suka hati mak lah nak letak nak letak bawah-bawah bumbung ni. Datang datang orang yang pakar-pakar bunga kan, semua gelang kepala. Cerodik betul akak ni. Ha, dia kata. Ini bunga tak boleh letak bawah bumbung. Dia kena dia nak cahaya matahari. Dia nak hari-hari dapat air. Kita kok pandai kita je. Kita rasa bunga tu lawa, kita nak letak kat depan rumah yang bawah bumbung. Hidup tak bunga tu? Tak. Kenapa? Salah letak. Tak kisahlah pasu dia secantik mana. Tapi dia bukan bunga yang yang boleh duduk bawah bumbung sebab apa? Dia pokok yang memerlukan air hari-hari. Memerlukan cahaya matahari hari-hari. Tuan puan, anak kita lima orang, lima-lima tak sama. Betul tak? Kenapa kadang-kadang kita berhadapan dengan masalah anak-anak kata macam ni lah masalah ni masalah ni lah. Mungkin macam pasu bunga tadi. Salah letak. Salah letak peranan dia kebolehan dia tapi anak tu tak nampak tak nampak cepat eh dia punya kesan kan bunga nampak cepat dan ustazah memang memang rasa macam oh Allah penat jaga bunga ni eh nak kena pergi beli baja baja pula ada banyak jenis baja daun baja bunga eh satu hal pula ya lepas tu nak kena macam ni macam ni macam genih benda tak habis mau je rasa beli bunga plastik macam ni Habis cerita. Tahu dah berbunga empat musim. Kan? Eh, ya Allah, sakit kepala. Sampaikan kat rumah Ustazah ada, tak siapa tak peminat ke siapa, dia tahu nombor kan datang dia mesej, Ustazah minta maaf sangat. Harap Ustazah tak terguris. Boleh tak akak nak tolong siramkan bunga Ustazah? <gup> Bapa punya terguris. <gup> Tapi sebab memang tu kat luar pagar. Memang dia memang boleh datang siram. Lepas saya kata, tak apa, tak apa, nanti saya siram sendiri, saya siram. Aduh, ada pula yang mandang bunga rumah kita. Itu belum yang mandang anak kita lagi. Ya? Masya Allah. Tapi kita boleh terima tabiat bunga macam tu. Tanyalah peminat-peminat bunga. Gila jaga bunga. Sanggup, sanggup. Oi, ini kalau ada acik-acik peminat bunga ni tak boleh pergi rumah anak lebih pada satu hari. Bunga tak bersiram. Betul tak? Mak Ustazah, peminat bunga. Terapi dia bunga. Datang rumah anak boleh sehari semalam je. Seolah-olah cinta daripada bunga tu, kan kata lebih cinta pada anak, salah pula kan ya. Tapi memang sayang sangat bunga, tak boleh. Anak nak siram bunga, dia akan tengok. Kita kan senang siram bunga dengan pipe air. Dia tak bagi. Mati bunga mak. Siram dia macam mana? Mesti kena jari jemari dia. Aduh. Macam Ha, cini, cini. Lain hidup bunga tu. Dengan daripada jauh macam tu. Patah riuk bunga tu. Mak kata tak yah biar mak buat kat cik. Oh, mak tak buat macam tu. Mak senia dari mak. Ha, nyiram tu. Biar kau no air tangan. Masya Allah. Bercakap dengan bunga. Lawa kau bunga. Ha, bercakap dengan bunga. Itu. Itu bunga. Sebab Ustazah mencari Allah apa rahsia Imam-imam eh? terdahulu cakap analogi diri anak ni macam tanaman. Maksud dia apa dia? Dia boleh jadi satu yang menjadi terapi kepada kita. Jangan pandang beban dia je. Beban memang beban lah. Tapi bunga tu walaupun kita pandang ya Allah bebanan lah mak. Mak kita tak fikir tu bebanan. Mak kita fikir tu apa dia? Terapi. Terapi. Boleh tak puan-puan ibu-ibu dalam dewan ini melihat anak-anak kita sebagai terapi kita. Dah terapi. Omak oh, suka dengan kau semua ni. Ah ha, contoh ha. Ya kan lain tu kan. Eh mak dah berubah lah dekat. Semenjak pergi seminar apa mak boleh ni dekat. Sebelum ni omak oh, kau semua menyusahkan omak contoh. Tiba-tiba mak suka dengan kau semua ni. Kau semua ni terapi. Mesti anak-anak tu cari ustazah Mano yang ceramah tadi. Itu satu benda yang macam kena dihargai. Betul tak? Tapi kita mandang anak ya. Problem ni ikut bapak lah ni. Pindahlah ke ayah tu. Ah memang ponik lah. Pergilah kursus mana pun. Tak dapat buat apa. Sebab apa? First impression kita pada anak-anak dah salah. Ya dia memang tanggungjawab. Tapi terapi untuk kita balik nak tengok anak. Walaupun mungkin kita rasa ucabarannya uh, anak ni. Tapi tak apa terapi. Ya? Sebab mesti ada hasil dia. insya Allah Tak ada benda sia-sia sahabat-sahabat semua. Apatah lagi benda ni berkait dengan keimanan kita pada Allah SWT. Allah tak pernah sia-siakan setiap walau sekecil apa pun yang kita buat kebaikan. Apatah lagi untuk amanah yang namanya anak-anak. Innahu la yudhi'u ajra muhsinin sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak pernah mensia-siakan ajral muhsinin ganjaran untuk orang-orang yang berbuat baik Ibu-ibu isteri-isteri semua pun kena study diri masing-masing eh banyak kerja nak buat ni tulilah kat nota tu ya ustazah suruh study diri sendiri ya tulis kat nota tu Ya kita kena study diri masing-masing. Kenapa sebenarnya diri kita reflection kepada a uh, tanggungjawab kita, kehidupan kita. Setiap orang lain-lain ya. Okey, ustazah contohnya ustazah reflect pada diri ustazah Ustazah anak kelima. Ustazah ada sifat yang arwah abah dulu cakap uh, anak dia yang kelima ni, ni budak manja. Okay, so kita pun reflect. Macam mana kita nak anak-anak kita, tanggungjawab kita dengan sifat kita. Aa, ada sifat manja. Sifat manja ni hati-hati. Kadang-kadang dia melemahkan. Ya, yeah, melemahkan. Sebab apa? Tak independent. Ha, tapi kita kena kontra. Maknanya apa dia? Oh, Allah nak suruh aku ni. Tengok. Manja ni ada waktu sesuai. Ada waktu okey. Tapi jangan sampai melemahkan hati. Kena cekal. Anak-anak macam mana? Kan? Anak-anak kita pun mesti ada lah yang dapat macam perangai kita kan. Manja-manja kan anak kita. Okay, macam mana nak treat anak-anak ni? Dia mesti banyak yang reflect daripada diri kita sendiri juga. So study tentang diri kita. Kita mungkin seorang yang panas baran. Ataupun terlalu emosi, terlalu sensitif. Ada tak orang yang macam tu kat sini? Yang dia memang sensitif sangat, emosi sangat. Angkat tangan. Ha, langsung tak ada. Bagus orang Melaka. Mana ni semua rasional lah <Sigleme enfant> <Sing> ni. Ni kena tanya kat suami masing-masing ni. Itu bapa emosi tu Zazah. dah. kata. So kita kena tahu. Ha, sikit dia Zazah bagi rahsia orang emosi eh. Nak kawal diri eh. Uh, susah memang ada kesukaran bila kita ni orang yang sangat sensitif ya yeah? kadang-kadang dah terbina daripada kecil kan uh, orang sensitif dia contoh kalau siapa tengok cerita mat kilau menangis daripada awal sampai akhir uh, itu emosi lah tu ya ah uh, tu pun menangis uh, emosi kata lebih, lebih lebih cara dia macam ni eh tuan puan nabi SAW pernah cakap dalam sebuah hadis Masa tu anak Nabi meninggal dunia Nama Ibrahim, baby kecil meninggal Sedangkan yalah, ya Nabi pun nak anak dengan yang lain kan Selain daripada Sadatuna Khadijah Tapi tak ada Allah tak bagi Kecuali yang itulah dapat Ibrahim Jadi bila Ibrahim meninggal dunia Nabi SAW menangis-nangis Nabi nangis Keluar air mata Nabi Sahabat-sahabat yang tengok tu macam ada di kalangan mereka yang macam Heranlah, takkan nabi pun menangis. Dia ya, takkan seorang nabi pun anak meninggal menangis. Takkan nabi tak tahu anak meninggal tu masuk syurga. Takkan ni tapi menangis. Jadi kehairanan sahabat-sahabat tu nabi cakap. Nabi nabi ulas. Nabi kata apa? Inna inal uyun sesungguhnya mata ini latadmau boleh saja untuk senantiasa menangis penggunaan yang dalam dalam apa yang nabi sebut tu fiil mudhari fiil mudhari ni menggambarkan istimrar sekarang kena dulu sekarang akan datang bukan makna mata tu telah menangis tapi nabi kata mata tu boleh saja menangis ada tak mak-mak yang macam tu menangis kuat menangis sampai suami nanya hari ni mak kau dah nangis belum kek kau eh menangis. Ha, anak kata dah nampak ah eh, pagi tadi. Ah ha, oklah okay tu. Dapat dia masah mata eh, tu. Jangan salahkan orang kau menangis. Dia memang kecoh menangis. Nabi pun sebut mata ni boleh ya nangis, sentiasa nangis. Hati boleh bersedih, Nabi kata. Hati boleh bersedih. Sedih nak buat macam mana Kita jangan nafikan emosi orang kan Kita nak nolong orang Jangan nafikan emosi orang Kenapa ni kak sedih Apa nak sedih kan Terperanjat acik tu Dia nanyo Kita kata sedih kena marah pula Jangan macam tu kita nak tolong orang Jangan nafikan emosi dia Apa dia buat kak sedih Okey kak saya faham Saya cuba untuk faham Nabi pun kata Mata boleh jadi menangis Hati boleh jadi sedih Tetapi ah, Tapi dia tu ini emosi, orang emosi-emosi eh? Tidak keluar daripada perkataannya kecuali yang Allah redha. Ah lisan. Emosi ni nak nak ikat supaya tak terbabas. Ikat apa? Lidah. Masalah kita, apa masalah kita? Emosi kita, semua keluar di lidah kita. Habis. Ya habis, ya Allah. Bila kita marah, coran saya. Ah. Ceraikan saya. Marah kan? Marah. Ini perkataan ni, ya? dia, dia dah keluar. Kita boleh sedih, kita boleh nangis, kita boleh rasa ni. Tapi Nabi kata apa? Tidak keluar di lidahnya, kecuali apa yang Allah reda. Anak meninggal, anak sakit menangis sedih itu memang tapi tak sampai tak sampai cakap kenapa kau ambil anak aku ya Allah tak sampai cakap macam itu. tak sampai mempertikai takdir dan nabi kata apa inna la mahzunun sesungguhnya kami dengan kehilangan anak ini amat amat bersedih tapi batas kawalan emosi yang paling penting apa dia jaga lidah jangan keluar perkataan yang Allah tidak suka saya percaya kita semua tahu kan Kita boleh timbang Mana yang Allah suka Mana Allah tak suka Kita marah dengan anak Kita cakap Kita sumpah seranah anak Allah suka tak? Kita tahu Allah tak suka Itu batas kita kena jaga Lidah Masya Allah lidah ni kena, tak, kena jaga Kita sakit hati Kita terluka Apa lagi? Kita macam-macam Lidah dah kena jaga Dan lidah ni dalam banyak bentuk ya Sekarang sahabat-sahabat Bukan lidah je, yang WhatsApp tu pun sama. Itu lidah lidah yang panjang dah sampai jadi apa? Jadi tulisan. Maknanya kita kan kalau kita tulis-tulis tu kita nampak macam lidah kita tulis. Dia takut sikit kita panjanglah lidah dan nah, macam tu. Kena imagine macam tu. Kalau tak sedap dia menulis. Ya, dibangang orang itulah, dia apa. Biar nampak macam ini lidah, ini lidah. Lidah yang tak dijaga panjang sampai ke jari dah. Menaik-naik yang merosakkan. Itu kita kena jaga. Tolong sahabat-sahabat, ibu-ibu, para isteri, kawalan diri kita ni sangat penting untuk menjayakan misi kita untuk mendidik anak-anak dan keluarga. keluarga sakinah mawaddah warahmah. Keluarga sakinah mawaddah warahmah ni adalah al-jannatul ajilah, syurga yang Allah segerakan. Cabaran berbeza-beza, tapi kita fight dengan cabaran tu. Biiznillah. La hawla wa la quwata illa billah. Kita tak nak sebarang bentuk syabaran pada keluarga kita, pada anak-anak kita, menghilangkan sakinah, mawaddah, warahmah. Itu kena kena kuat. Eh? Dia punya apa? Kena firm betul-betul tu. Kita punya prinsip, keputusan, pilihan kita. Syabaran boleh datang macam-macam. Tapi saya tidak mahu kehilangan sakinah, mawaddah, warahmah. Sebab itu adalah al-jannatul ajilah syurga yang Allah segerakan. Jadi sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, poin kedua yang ustazah maksudkan tadi adalah mendidik anak-anak memerlukan pemantauan, kebijaksanaan, pemerhatian, kesungguhan, rutin. Ini adalah kerja rutin kita macam analogi yang dibawa datang oleh imam-imam terdahulu ibarat seperti menanam tanaman. Ya. Yang ketiga, anggap menguruskan keluarga, rumah tangga, anak-anak adalah terapi yang membantu kita untuk gembira, ceria, cemerlang, bahagia. Ini mindset dan keyakinan kita. Sebab kita tengok orang lain bersusah payah tapi dia happy. Ada ramai orang susah payah dalam hidup dia tapi dia kata tu terapi. So kita, apa terapi kita? Didik anak-anak. Pergi dengar ceramah pasal keluarga, terapi kita. Kenapa? Kita akan buat balik benda yang baik untuk anak-anak dan keluarga kita. So, berbeza dengan orang yang melihat semata-mata semua ini sebagai beban, beban, beban. Selalu jadi isu yang menyebabkan pergaduhan dengan suami. Sebab dia terasa beban kan? Jadi terasa macam dia seorang yang kena buat. Ha, tapi kalau terapi, kita tak naklah share-share dengan orang. Ya, tak apalah terapi terapi untuk saya bang, biasa buat biasa buat biasa buat. Kena lah, ya, dia dia tu. Ya, atas macam mana kita pandang sesuatu ya Allah ya Tuhan. Kalau orang putih selalu cakap mindset mindset Memang betul lah Tapi saya nak kata Orang Islam Dengan keyakinan Dengan akidah Lebih-lebih lagi terbina Mindset Tapi benda tu proses Walaupun saya cakap macam ni Bukan bermakna Petik jari jadi Sahabat-sahabat Proses Jatuh bangun Lintang pukang Tergolak tergelantang Nak boleh sampai jadi keyakinan, jadi watak, jadi karakter, jadi rutin, jadi hal kalau dalam bahasa tasawuf dia panggil hal keadaan dalaman kalau tak kita ni on off kejap anak kita nampak ah tu mak, mak macam lembut lagi ni dia tapi lepas tu suami ayah cakap belum tentu lah itu dah Maknanya bukan hal kita macam tu kita masih tak stabil ya itu kalau kaitkan pendidikan dengan tasawuf ilmu akhlak itu panjang yang ulama ulas. Dan mesti ada kaitan. Ibu yang hati sejahtera, kalbun salim, itu ibu yang berjaya. Ya? Jadi sahabat-sahabat sekalian, tapi kita kena faham, jangan cepat judge diri kita, jangan cepat down sebab apa? Semua ni proses. Orang boleh kata macam-macam kat kita. Orang boleh kata, tak percaya mak kau tu dah, baru balik-balik dengan ceramah. Tengok dua hari lain. Kita dengar tu kasih ya Allah, tak dapat nak berubah dah. Tak ada sokongan. <laughs> Tapi cukup muslimat. Jadi jadi wanita yang kuat. Tak apalah tak ada orang sokong pun. Kita tak kisah. Sebab kita apa? Kita cakap dia tak faham ini proses. Ha, kalau kita rasa nak ceramah kat suami kita, kat anak tahu. ni proses eh proses. <laughs> Ha, korang nak cakap apa kat mak pun terpulang. Tapi ini proses. Kau tengok mak besok macam mana. Ha, cakap macam tu. Ini semua main petik jari. Kan? Nak suruh jadi wali. Mana boleh? Proses. Semua orang akan belajar daripada kesilapan. Dah pernah marah anak. Baru tahu apa kesan marah pada anak-anak kita. Betul tak? Ha, baru kita tahu. Ustaz-ustaz cakap tak percaya. Ha, cuba buat balikkan. Mengamuk kat rumah. Tengok apa jadi rumah kita. Maknanya kita belajar daripada kesilapan kita sendiri. Pengalaman. Lalui proses tu. Masya Allah, sahabat-sahabat semua. Ustazah lalui proses tu semua. Dan selalu sebut dengan keluarga kan. Yang paling Ustazah hargai dalam hidup adalah Allah tidak menjadikan Ustazah berputus asa. ah ha, itu itu yang ayat Ustazah selalu pegang. Kenapa? Orang lain mungkin mungkin boleh kata ah tak ada dia akan ulang balik tu dia akan ulang balik perangai tu dia akan ulang tapi kita yakin kita pada Allah Subhanahu Wa Taala kita berbaik sangka dengan Allah kita kata tak Allah tak akan ulangkan perbuatan tu untuk kita kita akan jadi lebih baik dan lebih baik dan lebih baik lagi ha, itu antara kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala tu kena kuat ya kadang, -kadang kita mengharapkan orang bantu-bantu belum tentu ada ataupun bantuan tu tak seperti mana yang kita harapkan. Siapa yang akan bantu kita semua ni? Allah Subhanahu Wa Taala. Tadi Ustazah saya sempat bincang-bincang kan masa makan ni kan. Cerita pasal anak-anak sekarang. Ya Allah. Memang sebenarnya saya nak cakap eh memang semakin lama semakin mencabar. Semalam seorang ibu muda bagi tahu ustazah anak dia darjah dua, sentiasa tanya soalan-soalan yang dia takut dengan soalan tu. Perkataan-perkataan yang dia jumpa dalam... Dalam apa ni? Dalam internet kan? Apa contoh dia cakap? Ustaz pun tak tahu. Apa? Gokol? Gu, apa benda? Dia macam cakap Indonesia sikit. Tapi benda tu sebenarnya mencarut ya tuan-puan. Anak rejah dua tanya macam-macam. Minta maaf cakap. Ini kalau dekat TV dia akan tutup mulut Ustazah ni kalau Ustazah cakap ni. Tapi Ustazah nak cakap benda bahasa yang diguna. Budak-budak sekolah sekarang biasa cakap P U K I M A K. Eh kita kita aib tau cakap benda macam tu, aib. Dia kata lepas tu anak tu cakap pula tak tahulah anak cakap betul ke tak. Anak tu cakap cikgu cakap. Cikgu pun tapi kita boleh percaya semua tu kan. Cuma tinggal lagi kita ambil hati-hatilah. Kok tercakap di mana-mana Ya Allah ya Tuhan. Ya. Ha. Padahal katanya yang berjumpa ustazah tu dia kata dia dah cuba dia dah pindahkan anak dia dekat sekolah yang tak ada orang dia kata, "Ha, sekolah tak ada orang." Dia kata sekolah tu paling sikit murid. Ha, sekolah kurang murid. Sampai tahap tu dah mak ni cuba. Takut kalau ramai sangat orang kan pengaruh. Masalah pun dah kurang murid ni. Masya-Allah. Ada satu ibu, anak dia, sahabat-sahabat sekalian, dajah tiga sudah, ini perempuan ya, dah ada masalah keputihan yang teruk. Jadi memang Ustazah pun tengok juga ya, sebab hampir juga dengan dengan keluarga ni. Memang nampak anak tu membesar, memang dia tak macam anak-anak perempuan lain yang lebih happy. Ya, kadang-kadang dengan mak pun berbalah-balah sebab kes tu lah. Nak kena nak kena bersihkan, bila solat nak kena tukar. Kita pun faham, budak kecil baru dah tiga. Ustazah pun kesian tengok adik tu, kesian dengan anak tu. Ha. Ya, Ustazah, bahkan mak dia pernah tunjuk maknanya, Ya Allah memang banyak sangat. Dia kata tolonglah bawa jumpa doktor. Ya, rawat. Dah bawa. Tapi setakat hari ni, ni masih lagi macam... Dan anak tu memang mudi sangat. Ya. Ha, suka menyendiri. Maknanya saya nak kata, ya Allah, kalau kita nak list down lah masalah anak-anak lah mendidik anak-anak ni sangat banyak. Kunci dia satu, apa dia? Dapatkan pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Tu kunci dia. Sebab di sana kita tengok ada pula orang mudah anak dia menjadi Mak eh pada tak ada kisah pun. Ada tak jumpa orang macam tu? Mak eh dah lah sibuk lah tak kisah apa. Anak dia elok. Teratip eh. Dia hafal Quran berakhlak mulia. Mak dia pompang-pompang bahasa mencarut apa semua. Anak tak terkesan langsung. Ini Uzzah cakap ni bukan boleh kereka eh, Ada. Maknanya apa? Semua benda mudah bagi Allah SWT bila Allah mudahkan. Itu kunci dia kunci tu kena pegang. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta idha syi'ta an taj'al al-hazna sahla. Wahai Allah, tidak ada yang mudah kecuali apa yang kau bagi mudah. Tu kunci dia. Kalau kita fikir seorang-seorang, poning ke kita? Tapi kita letak Allah di hadapan. Allah. Maknanya, semua ni kunci dia apa? Allah nak jadikan macam mana ni? kalau Allah jadikan ia mudah, ia akan jadi mudah. Kalau Allah tak nak jadikan ia mudah, ah kita eh ya Allah sangat susah. Jadi kunci dia apa? Cari jalan dan wasilah untuk dapat pertolongan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu ikhtiar kita. Banyaklah kalau kita nak bicarakan jangan bawa benda yang haram balik rumah. Siapa bergelumang dengan yang haram, bergelumang dengan masalah. Mungkin bukan hari itu, lima tahun lagi, sepuluh tahun lagi. Tak terungkai. Rupanya, benda itu terlalu halus. Benda haram dah masuk dalam keluarga kita. Ini memang, ini benda basic sangat sahabat-sahabat yang memang kena jauhkan. Ya? Yeah? Kalau ada berlaku contohnya Uh, seorang isteri mengadu, oh suami saya memang ada ambil rasuah apa semua. Uh, saya tahu, uh, jadi bawa balik rumah apa. Itu kena cari jalan. Nak nak keluar daripada dosa-dosa yang seperti itu, dia ada cara dia. Pulangkan balik apa yang diambil, taubat nasuha, islah. Ada dia punya step yang kita kena ikut. Sebab apa? Setiap kejahatan yang kita buat, pasti akan sampai kepada diri kita balik. Pasti pasti tak salah alamat. Ha jadi itu antara yang paling takut ustazah pun uruskan anak-anak apa semua uh, antara benda yang kerap muhasabah tu adalah ada yang haram ke dalam rumah ni. Ha itu. Ada yang syubhah ke yang dah masuk dan dia anak-anak. Itu memang kena istighfar banyak-banyak tu. Kalau kita tahu, boleh pulang-pulang. Kalau kita tak jelas, mungkin tak perasan tak sengaja, istighfar, taubat. Islah, makna islah Lepas ni kena hati-hati kena hati-hati. Ya dia berniaga Berniaga kan uh, uh, Dia kata makan pil ni boleh kuih Padahal Dia tak makan pil tu Dia kuih sebab kencang manis Kencang manis teruk sangat dia jadi kurus So dia pun ambil kesempatan jual Dia tipu semua orang Ya Tengoklah akak, akak tu Kenal tak akak tu 5 tahun tu macam mana punya gomok Tengok sekarang. Pil ni lah. Orang pun beli jadi ceret-beret sampai kurui. Kan? Ha, tapi dapat penyakit lain dalam usus. Agak-agak halal tak duit yang kita makan? Tak. Kita punya pendapatan based on penipuan. Jangan fikir yang menipu yang jangan fikir yang haram ni pergi rompak bank, BSN tak. Ya. Yeah? Yang inilah. Yang kita tak perasan tu. Sebab tu, jangan, jangan nak jadi kaya ataupun nak dapat pendapatan dengan unsur penipuan. Jangan. Kita tak larat nak lalui kesan dia nanti. Tak larat. Penat. Biarlah orang kata apa, sikit. Tapi halal, berkat. Ya Allah. Zah ada kawan seorang. Ustaz belajar dengan dia lah, sahabat-sahabat semua. Zah selalu, selalu terasa lah. Dia ni berkat lah rezeki dia. Itu pandangan Ustaz pada dia orang. ya. Eh. Dia suami isteri. Bukan kerja besar. Eh, tak Bukan kerja besar pun. Alah, uh, maknanya gaji dia gaji lepasan SPM kan. Kita pun boleh tahu. Bukannya ada PhD kan. Ha. Tapi subhanallah, keberkahan dia tu Ustaz nampak. Sebagai orang yang menilailah tengok kan Quran kawan kita. Contoh ya sahabat-sahabat sekalian. Walaupun dia tak kerja besar. Pergi kerja laki-laki bini tu naik motor setiap pagi. Allah kurniakan dia sekarang ni ada lapan cahaya mata. Dah pergi haji suami isteri. Ya pergi haji. Lepas tu. Alhamdulillah anak-anak berjaya lah, ya berjaya anak-anak kita tengok syahsiah baik. Kedua-dua suami isteri tadi, kedua-duanya dapat jaga mak masing-masing. Dengan sebaik-baiknya, sebab Ustaz kenal, jumpa dengan mak yang lelaki, jumpa dengan mak perempuan, semua memuji ibarat macam ni anak kesayangan. Padahal anak dah lapan orang, lapan ke sembilan dah. Ya? Hari-hari uh, nak pergi kerja, sempat membekalkan anak-anak tadi dengan bekalan buat pergi sekolah. Semua bawa bekalan sendiri. Tak ada yang bagi duit beli semata mata tak. Amat mana buat bekalan sendiri. Ustazah memang, ya Allah kagumnya macam mana. Dia kata dia urus masa. Kalau hari Ahad, ya suami pun tolong bantu sekali. Blender semua-semua supaya setiap hari itu lebih lebih pantas. Dia pergi haji macam mana tuan-puan. Dia tak ada duit. Dia tak ada duit. Tapi kadar Allah, nenek kepada yang lelaki-lelaki tadi dapat panggilan haji. Sekarang siapa nak bawa nenek tu? Cucu-cucu yang lain, anak lain terhalang nak pergi, tak dapat cuti. Sekarang siapa yang boleh pergi? Yang ni lah yang tak kerja besar ni. Kena lepaskan dia, biaya. Kan tabung haji bagi kan nak bawa nenek ni kan? Okey. Dia pula dah cakap, dia dah janji dengan isteri dia. Kalau dia je yang lepas, besok macam mana ni isteri ni kan rukun Islam ni? Saya kalau pergi saya mesti bawa isteri. Allah buka pintu hati adik-beradik lain kumpul sampai boleh suami isteri dapat pergi Mekah. Habis tu anak kecil-kecil ni siapa? Kita orang jagalah nak lepaskan mak ni pergi. Masya-Allah subhanallah. Allah bagi mudah segala urusan. Ini sifir berkat ya. Sifir berkat tak tunggu sampai jadi jutawan. Carilah nilai-nilai itu dalam keluarga kita. Nilai keberkahan ya sebab itu dah cakap benda asas tadi kan jangan sampai ada benda yang haram dalam rumah tangga kita sama ada haram pada yang masuk dalam perut ataupun yang haram ditonton yang haram didengar yang haram untuk dibiasakan tapi semua tu dah belongok dalam rumah kita maka kita patut rasa macam kena berhati-hati kena islah kena baiki dan Ustazah ada satu hadis Nabi SAW yang Ustazah banyak fikir juga pasal hadis tu. Bila Nabi kata, apabila Allah mencintai sesebuah keluarga, Allah mengurniakan kepada keluarga itu kelembutan. Ha, jadi kita pun tengoklah rumah, rumah tangga kita kan. Macam mana suasana dalam rumah tangga kita itu. Kita lah yang kena tengok. Suasana ni penting ya eh, tuan-puan. Sangat penting. Dia susah untuk cakap. Tapi dia terlalu besar peranan dia. Macam hari ni kan, suasana dalam dewan ni okey tak? Aircon dia okey tak? Kerusi okey tak? Cuba aircon ni ditutup. Ha. Kita kadang-kadang kita tak letak suasana tu sebagai benda penting kan? Yang paling penting. Tapi tak ada suasana tak jadi. Sama dengan rumah tangga kita. Temperature dekat rumah kita tu suhu dan suasana tu, kita kena tengok. Siapa yang rasa suasana rumah dia, suasana bertengkar, suasana panas, suasana yang tegang, yang kasar, adik-beradik bercakap pun, ada tak pernah dengar orang cakap, kita orang bukan bergaduh, kita orang berbincang, tapi punya macam bergaduh. Saya sama macam, alamak, takkanlah kita nak terus dengan ayat macam tu kan. Ya, orang Kalau orang lain datang mesti kata, Ya minta maaf lah bergaduh. Eh tak, dia tengah bermesra. Dia kata, ya Allah. Pelik sungguh lah. Ha, Lantang-lantang, marah-marah. Kan? Ni. Dia dalam rumah eh, keluarga ni, dia kena ada sayang-menyayang, hormat-menghormat, harga-menghargai. Kena hidupkan benda tu. Jangan dibiasakan yang tak yang tak dan eh, tak betul tu. Eh, tak ada nak sayang-sayang. Eh, menyampah nak sayang kau dia. Ya Allah. Adik-beradik macam tu. Okay, yeah, kalau kalau ada yang cakap uh, abang bang saya sayang kat abang. Kau kenapa abang terbiat? <laughs> Dia kata, ada hey. Padahal kita boleh mewujudkan suasana yang memang sehat. Uh, ah yeah? ya. Uh, <laughs> tak. Ya yeah, siapa-siapa orang kata orang oh, negeri Sembilan jangan tu tak sama aja tak kisah negeri Sembilan ke Melaka ke mana ke atas kita. Atas kita, ya. Yeah? kita boleh kita boleh bentuk suasana yang lebih ni. Sebab apa? Sebab suasana tu penting untuk keluarga kita tadi. Baik, sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, Uzza pun tak tahu dah ni poin yang keberapa. Kalau catatan puan-puan, poin keberapa dah? Ke macam mana rupa catatan tu sekarang? Dah jahannam sesuatu. So -so. Macam mana rupa catatan tu sekarang? Ya? Okey. Uh, kalau ikut yang satu tulis ni yang keempat okey apa yang penting adalah uh, soal asas tak kira zaman mana pun kita hidup yang sangat penting adalah soal kasih sayang perhatian dan kebersamaan dalam keluarga macam mana teknik yang kita pakai teknik yang sampai tak pernah dengar oh ni saya belajar dekat Moscow teknik ni ambil lah teknik mana pun yang ni belajar dekat mana dekat Scotland dia tetap kembali kepada asas yang paling penting apa dia siapa dapat menumpahkan kasih sayang yang sewajarnya pada keluarga dia dapat memberikan perhatian dan kebersamaan dengan keluarga itulah pemenang ya dalam mendidik keluarga dan maknanya mendidik anak-anak juga itu memang kena balik kat situ ya mesti Ustazah kan tuan puan yalah bila dah tengok-tengok keluarga apa semua ni. Saya pernah cakap dengan suami macam ni. Ah, uh, saya nak kata kalau orang katalah Ustazah cakap dengan suami tu sebab nak bagi gambaran apa yang kita yang kita minat sebenarnya kan. Dia kata kalau lah orang nak suruh ustazah jadi apa? Ini cerita cakap-cakap kosong je lah dengan suami kan. So jadi menteri. Tak ada siapa pun suruh jadi menteri. Ini <laughs> nama cakap kosong. Janganlah, janganlah ambil beg berat sangat ya. Memang tidak pun, ya. Cakap, tapi saya nak gambarkan pada suami tak abang tahu bang. Hatta kalau ada lawan suami saya jadi menteri, usaha tolak. Bukan cakap dengan suami usaha saja, tak ada dah bahasa lain, ya. Uh, maknanya usahkan uh, tolak. Jadi nak ni nak nak main-main nilah, cia-cia-cia tu kan. Biasa suami tanya kenapa tolak? Uh, macam tu kan, ya. Uh, lepas tu Uh, suami pun memang betul lah suami tanya kenapa tolak dia kata kan anak ah, tunggu yang tulah ha, uh, jadi ustaz pun kata sebab ustazah dah berbangga menjadi isteri dia dan ibu kepada anak-anak ah cia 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 ayam ah, ha, tulah kan ya yeah? ha kan Ustaz cakap macam tu. Tapi sebenarnya Ustaz cakap tu betul-betul daripada lubuk hati Ustaz. Sebab, sebab apa? Lepas tu dia tanya pula sebab apa kan? Ustaz kata sebab tak nak kehilangan, tak nak kehilangan ataupun susut nilai isteri dan ibu. Zah cakap. Sebab itu minat-minat ustazah jadi isteri dan ibu. Nak buat apa saja sebagai isteri dan nak buat apa saja sebagai seorang ibu. Takut nanti watak kita tu jadi... Ahalah, yeah, ah, lah. Ya? Ah, maknanya orang lain tak berubah. Takut kita lah. Kita kalau, kalau kita tu jadi berubah. Sebenarnya itu sebenarnya bukan cerita soal menteri tak menteri. Ustaz nak bagi gambaran pada suami tu betapa kita seronok. Sebenarnya menjadi seorang isteri dan ibu ni satu cabaran yang sangat uh, yang sangat membanggakan dan menyeronokkan. Sungguh sahabat-sahabat. Kalau dah jadi isteri yang dapat buat sampai suami tak sempat buat air, Ustaz suka orang lain mungkin ada pandangan lain jangan kan buat macam tu Ustazah kan naik tocang atas kepala eh? tak apa dah suami Ustazah botak eh? memang takkan ada tocang Ya, yeah? itu masing-masing okay, yeah? kita boleh berbeza pandangan ya. Yeah? Ha, tapi masing-masing tapi bagi Ustazah biarlah Ustazah jadi pembuat kopi kat rumah tu ha, hidup asyik bertanya nak makan apa, nak minum apa, nak apa, nak apa, nak apa, nak apa, nak apa? Nak apa? Tapi rasa puas. Orang lain mungkin ada pandangan lain. Jadi mak pun macam tu juga. Ya, jadi sahabat-sahabat sekalian, kebanggaan kita dengan dengan peranan yang Allah beri kepada kita tu penting. Sebab agak-agak sebab apa ya? Jangan letakkan kerana kita nak penghargaan semata-mata daripada makhluk, daripada suami, daripada anak-anak, itu semua akan menyakitkan. Tapi kita nak pergi kepada satu level yang lain bahawa semua amanah yang Allah beri kepada kita kepada kita ni nak bawa kita kepada apa? Dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Benda ni proses masa mula-mula buat sakit. Lama-lama insya-Allah Allah kan, Allah tak pernah zalim pada hamba dia. Allah akan bagi kita kenikmatan tu, kebahagiaan tu. Alhamdulillah. Ya kita buat, kita suka, happy nak buat. Uh, Kebersamaan, kasih sayang, perhatian Katalah, oh saya tak sempat sebab saya bekerja Ada cara lain, whatsapp lah Call lah Bahan muslimat perasan tak uh, Kenapa solat duha tu sangat istimewa Antara sebab-sebab dia Solat duha ni istimewa ya, eh? sangat istimewa Orang yang sentiasa jaga solat duha ni Memang Allah kan sentiasa lapangkan rezeki kan Nak menandakan keistimewaan sangat Di antara hikmah dia lah Ya yeah? di tengah-tengah kesibukan kita mencari kehidupan, rezeki, kan siang hari kan sibuk-sibuk, tetapi kita boleh memberi masa lima minit untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Ingatan tu terlalu special. Dia sama macam kalau suami kita sibuk ni, dia kata dia hari ni macam-macam projek ada. Mesyuarat dia lima. Ah ha, lepas tu jumpa orang ni jumpa orang ni. Tengah-tengah kita tahu ni Kita dah agak dah Dia mesti sibuk hari ni Tak ingat dah kita Tiba-tiba dia call kita pukul sebelas ha, Ah Tanya Okay sayang buat apa Dah masak ke belum Minta maaf hari ni abang tak dapat makan Walaupun dua minit dia call Special tak banding hari lain Special sebab apa Di tengah-tengah kesibukan macam tu yang yang semayang duha, salat duha tu. Semua orang tengah, tengah rushing buat macam-macam kan. Apa itu semua. Tapi sekejap ambil uduk. Semayang dua rakaat. Masya Allah. Sangat dipandang ibadah tu. Dia sama macam kita sebut sekarang ni. Sahabat-sahabat semua. Anak-anak kita, keluarga kita, pasangan kita. Kita kena rasakan kebersamaan dengan mereka. Walaupun mungkin tidak secara fizikal teknologi yang ada sekarang. Buatlah. Ya, yeah. dengan anak, dengan suami, dengan isteri, kebersamaan dan ustazah nampak impak yang sangat besar apabila ibu ataupun ayah boleh memastikan dalam satu hari itu ada sekali je solat jemaah. Paling kurang sekali solat jemaah. Ustazah dah pernah mengadap dengan masalah-masalah yang yang kadang-kadang rasa macam eh tak selesai ni masalah ni memang pening. Tetapi rupa-rupanya boleh dirawat dengan solat jemaah. Sekali je sehari. Sungguh saya cakap. Kadang-kadang kita malah menunggu kan. Ya, yeah? anak kita pun satu hal juga. Bila kita ajak semayang, uh, jomlah umi apa, umi tunggu solat jemaah. Eh nanti-nanti payah -nanti ni nak kena mandi dulu, nak kena buang air besar lah, apalah ini. Dia tak nak semayang jemaah dengan kita kan. Kita cakap kita tunggu. Tak apa, umi tunggu. Kakak nak semayang, nak, nak buang air besar berapa lama? Ha, tanya dia. Agak-agaklah kebiasaan. Lama, Umi. Setengah jam. Eh, setengah jam masuk isyak, kita kata kan. Ha, tanya. Kita nego dengan dia. Tak apa, tak apa, Umi tunggu. Yang penting apa dia? Biarlah hadir sekali, sehari. Tak boleh sekali sehari. Seminggu biar dapat tiga kali. Siapa lepaskan ikatan kebersamaan, terutamanya solat jemaah, makan sama-sama, kita akan tengok ya renggang dapat dapat kalau cabaran banyak kan anak-anak punya pengaruh yang lain renggang dia tu renggang yang lain macam betul sahabat-sahabat semua -sahabat. renggang dia lain macam ustazah memang takut benda tu memang makna nampak sikit je ah jangan kita sembang jemaah subuh ke isyak ke maghrib ke sebab bila kita solat jemaah kita ada boleh pegang dia untuk salam gunakanlah ruang tu dengan dengan sangat sangat uh, bermakna lah. Uh, Sahabat-sahabat kena belajar sikit psikologi dengan anak-anak kan. Ya, yeah, dengan anak-anak ni memang kena banyak sentuhan. Makin dia besar, lagi dia perlu sentuhan. Peluk anak kita, anak perempuan terutamanya, peluk dia. Daripada, Uzzah belajar daripada seorang sahabat juga. Uh, memang kalau macam uh, anak kita cakap kalau peluk anak ni jangan kita yang lepaskan dulu sampai dia yang sampai dia yang cakap ngarah anak kata okey dah umi dah umi okey kita peluk dia sampai dia puas kita tak tahu beban yang dia yang dia tanggung dalam kehidupan dia ya yeah? pelukkan ibu ni disifatkan dengan pelukan yang terbaik sahabat-sahabat Tengok macam mana kan Nabi sebut dalam dalam alam barzah kan, dalam kubur kan. Orang mukmin tu macam mana? Ibarat dipeluk ibu. Maknanya apa? Dalam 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 alam barzah. Maknanya nak gambarkan kenikmatan dia tu macam berada dalam pelukan ibu. Jangan pula sampai anak kita kalau cikgu dia cakap macam tu, dia tanya pelukan ibu tu rasa macam mana? sebab dia tak pernah rasa. Ha, jadi sahabat-sahabat, tak kira apa pun masalah yang kita hadapi, kena balik kepada benda asas, apa dia? beri masa, kebersamaan, kasih sayang, kelembutan, perhatian. Anak kita mungkin dah besar, kita rasa dia dah independent, tengok dia merajuk sebenarnya. Ya, dia rasa macam dah tak disayangi. Itu masalah kadang-kadang antara anak perempuan dengan ayah dia kan ya memang kena belajar. Ustazah pun cakap dengan suami apa semua bang uh, kita kena tunjuk juga. Kita bersama dalam kita cerna dengan perancangan mereka. Kita bukan nak rancang nak atur-atur mereka tak, tapi kita sentiasa ada untuk semua perancangan mereka. Uh, mereka nak cahaya mata contohnya okey apa yang ayah boleh bantu ya uh, dah katalah dah lama kahwin tak dapat cahaya mata ke kena ada kena call itu semua akan melembutkan hati anak-anak mesti bukan kata ah uh, biarlah dia dah besar jumpalah uh, setahun lima enam kali jauhlah sedangkan mak ayah semua kita boleh mencorak keluarga kita menjadi yang lebih baik. Dan bila anak-anak kita menjadi yang baik, dia akan jadi anggota masyarakat yang baik. Ya, maknanya kebaikan itu takkan berhenti, dia akan terus. Ya, uh, berpanjangan ada putaran dia. So sumbangan kita kepada masyarakat, kepada negara, kita didik anak-anak kita. Kita didik keluarga kita. Baik, ustazah buka kalau ada sahabat-sahabat yang nak bagi pandangan ataupun ada persoalan usah harap sangat dapat menggunakan peluang yang ada ni ya untuk uh, kita sama-sama discuss ya bincangkan tentang mendidik anak-anak ataupun uh, membentuk keluarga yang bahagia uh, ada mic kan siapa yang nak bertanya soalan boleh angkat tangan insya-Allah nanti kita bagi mic ya uh, urus setia boleh tolong bantulah apa macam ya assalamualaikum saudara Kat mana ya? Eh, saya, saya. Eh, what? Ah, Sama okay. Sama ke? Ha, ha, ha. <laughs> okay, uh, saya uh, adik kot lah ni. Adik eh, adik uh -uh. Siti Sonofia. Okay. Saya daripada PT. PTN. Uh, okay. Uh, sebenarnya tu saya nak cakap saya peminat setia sazah lah. Ya kan, terima kasih. Uh, okay. <laughs> uh -uh. Okay. Zaza, <coughs> macam saya nak tanya pasal cabaran pendidikan eh. Uh -uh. Bukan sahaja pada anak-anak. Okay, pada anak-anak saudara kan. Macam saya cakap, uh, saya tengok, contohlah kalau anak buah saya kan. Dia kalau kita berkumpul Contoh Hai Raya Haji kan Kita jumpa orang cerita macam Mereka lebih evan tau Cerita pasal Sosial media Submed Kalau mereka cerita pasal Mereka tahu lebih tahu macam uh, Cerita pasal Eh kenapa uh, Dia kelana Dia berbogel Macam tu So cik macam Eh pandainya mereka Mereka tengok macam mana Sazah nak Ceritakan balik Kepada orang ni tau Kita pun tak boleh nak ceritakan Sebab Mereka selalu tengok Benda-benda uh, dalam Eh lah Kita tengok kan ha, Macam mana Sazah Uh, benda itulah Terima kasih Okey Masya Allah ya. Eh? Ini memang cabaran uh, Wallahu a'lam Sahabat-sahabat Ini pandangan Ustazah Setiap kita ni Ada tanggungjawab Kalau kita berdepan Dengan situasi tersebut Kita jangan biarkan Peluang untuk kita Berbuat sesuatu uh, Maksud dia Jangan pula kita cuma Berfikir merenung Hei budak-budak zaman sekarang Senyap mulut kita Faham tak? Itu kalau sepuluh orang makcik-makcik dia buat macam tu Tak ada apalah Sedangkan ada peluang kan Ada ruang depan mata kita Balik cuti Yang kita boleh Boleh memberikan nasihat yang baik Al-Quran pun sebut Ya apa dia memang memang Al-Quran pun sebut berikan nasihat yang baik ya kata-kata yang hikmah jadi ini adalah keperluan manusia sepanjang hayat, sahabat-sahabat. Apa dia? Nasihat yang baik. Jadi kita dah berhadapan dengan situasi itu, tengok macam ni, macam ni, sebagai makcik ke, kan? Kita cakap, kita cakap, hati-hati juga, kita ni ada akal Allah bagi, cakaplah nasihat yang baik, nasihat yang baik. Jangan biar. Jangan pula minta link tu, link yang mana yang bergebogel tu? Minta link pula. Nampak tak sahabat-sahabat semua? Tak usah nak bagi tahu apa benda yang kita boleh buat. Bukan dapat rawat dalam masa sehari, betul tak? Ya, bukan terus kita duduk anak kau dengar ceramah lah. bukan macam tu. Dapat cakap sepatah sepatah lah, dapat cakap, cakap dua patah, tapi jangan biar, jangan biar. Jangan biar. Kenapa jadi rosak? Sebab semua orang biar. Mak biar, mak cik biar, sepupu biar, adik-beradik biar. Ah, itulah jadinya kalau mak dia mungkin dah tak larat nak cakap, mak cik ni tolong cakap, mak dia akan appreciate. Ah kau tolong cakap ke budak ni. Sungguh cakap. Eh, apa benda ni bincang apa ni? Ya Allah. Ya, yeah, kita pun cakap. Yang kita tengok Allah tanggungjawabkan. Ah memanglah dia mula-mula rasa macam siapa yang siapa yang tak resah dengan nasihat kan? Tapi tak apa. Sekurang-kurangnya kita berikan nasihat yang baik. Dia Uh, yang lebih penting juga sahabat-sahabat semua anak-anak kita ni memang cabaran memang pengaruh tu macam-macam ni -macam, eh, datang dari macam-macam sumber tapi kita jangan biarkan lompong maknanya apa? kena bagi pengisian cara kita kalau kita tak bagi alternatif yang tu kita tak dapat lawan pengaruh-pengaruh ni uh, kita kata tak menarik minat dia bagi je Api tu kalau tak menarik minat Langsung tak bagi apa-apa Takkanlah dua patah nasihat pun tak boleh bagi Takkanlah usrah Seminggu sekali tak boleh buat Sebulan sekali tak boleh buat Sebab kita kata Alah dia takkan minat Kita tak buat Kita tak buat Sungguh Berbeza sahabat-sahabat Contoh Kalau misalnya kata seorang mak ayah kan Okay um, Sebulan je Sebulan sekali je Kalau payah sangat Seminggu sekali Sebulan sekali je kan anak-anak balik asrama ke anak-anak dah kerja kat luar ke apa datanglah baliklah rumah mak. Sebulan sekali je apa dia. Mak suka sangat buatlah usrah sebulan sekali je. Insya-Allah ada kesan dia pada keluarga. Banding dengan apa? Biar. Biar. Dan kita katalah biarlah budak-budak zaman sekarang, biar biar. Hoi, tak larat kita. Ya sebab uh, pengaruh tu terlalu pantas. Yang kita ni slow je kan, ya. Ha, tapi sekurang-kurangnya kita buat sesuatu Jadi menasihatkan Dan lagi satu Sebenarnya perkumpulan keluarga Pada waktu-waktu cuti Itu sangat boleh dimanfaatkan Oleh orang-orang yang bijak dalam keluarga tersebut ha, Ustazah, ambil contoh kawan-kawan Ustazah kan, orang bijak-bijak lah kot kan Masya Allah, bagus sangat Balik cuti Balik cuti, apa, hari raya, haji Contohnya, mereka ni orang-orang bijak Yang mengambil peluang maknanya dalam perkumpulan tu buat program tu, buat itu, buat ini, jaga solat jemaah, anak-anak kecil tu uh, supaya mereka tu tak adalah ambil handphone mak masing-masing lepas tu duduk menyiap-niarap apa semua, buatkan program. Okey, uh, yang ini uruskan program kanak-kanak. Dia memang kena ada orang yang mengambil tanggungjawab tersebut. Kalau tak ah uh, cantullah, tak ada apalah. Ya. Ah saya saya selfie ambil gambar, lepas tu kan tengok handphone balik tak ada apa yang special untuk dia apa untuk digunakan peluang tersebut sebab ni cabaran hari ni dulu lain dulu ya Allah kan bila cabaran tu tak terlalu besar dan pantas macam hari ni kita tengok dulu boleh lah slow and steady sekarang tak boleh dia kena dia kena mak pun kena laju eh ha kena laju sangat wallahu a'lam. ya itu sikit pandangan ustazah okey silakan sahabat-sahabat yang lain ada soalan? Ya, yeah, sila. Assalamualaikum. Uh -uh. assalamualaikum ustazah. Uh, saya Zarina binti Atil, memang merupakan peminat ustazah juga. Okey. Uh, Okey, <laughs> okay, ustazah. Saya a uh, berterima kasih sangat dengan ustazah dengan izin Allah memang saya Uh, penama memang mengikuti Ustazah insyaAllah mm -hmm. Lepas tu, uh, macam mendidik anak-anak ni Saya memegang dengan doa yang Ustazah uh, kongsikan uh, Kalau kita rasa sebab lah, anak-anak Ustazah pun sama macam Membesar macam anak saya mm. juga apa, uh, Ada yang remaja kan Kadang-kadang tu kita akan terasa macam uh, bila ada yang kadang-kadang tu uh, Bersebisa pendapat, pandangan tu kan Jadi uh, saya anh uh, nak share sama-sama dengan doa oh. yang ustazah bagi tu Allahummaghfir lana warhamna watu 'alaina innaka antat tawwabur rahim masya-Allah saya sangat rasa kesan dia ustazah uh, terima kasih saya pada ustazah masya-Allah alhamdulillah terima, terima. kasih uh, doa tu apa sajalah ya sahabat-sahabat cabaran tu kita rasa kan kadang, -kadang kita, sebab dia macam ni dalam Quran pun sebut waj'alna ba'dukum li ba'din waj'alna ba'dukum fitnah. Dalam surah Al-Furqan eh. Uh, maksud dia kami jadikan sebahagian kamu kepada sebahagian yang lain ujian. Ah uh, puan-puan terasa tak orang lain ni ujian kat kita? Terasa tak? Terasa kan? Duduk sebelah orang kuat tidur contoh sekarang kan. Tidur daripada tadi. Aduh, ujiannya. Duduk sebelah orang kuat bercakap. Ah, ha. ustazah pernah pernah dengan ceramah kawan sebelah bapak kuat bercakap. Penceramah tu asyik jeling kat kita orang je. Dia bercakap, ada je. Bapak, ya Allah, ujian sungguh lah. Ha. Memang dalam Quran sebut, kami jadikan sebahagian kamu kepada sebahagian yang lain ujian. Suami kita ujian untuk kita. Kita ujian untuk suami kita. Anak kita ujian untuk kita. Kita ujian untuk anak kita. Maknanya apa? Ini pentas dia. Yang kita akan menahan menahan sabar, menahan marah apa segala. So macam mana nak bagi supaya ruang-ruang itu tidak dimanipulat oleh syaitan? aitup ha, ini ini isu besar dalam keluarga yang paling tak suka tengok kebahagiaan sebuah keluarga hubungan suami isteri adalah syaitanir rajim syaitan dalam Quran dalam surah al-baqarah tu sebut tu yufarriquna bihi bainal mar'i wazauji ada syaitan jabatan fakulti apa fakulti ah ha, jabatanlah eh jabatan Uh, pemecah belah rumah tangga orang Itu Dia memang Itu portfolio dia Dia tak ambil yang lain Orang semayang Yalah semayang Dia tak kacau orang semayang yang semayang jabatan lain Dia jabatan apa dia Kau kahwin je Kau baik kau cerai Kau bahagia Kau akan datang ke pemusuhan ha, Ada department tu Kita tak, tak ambil kisah musuh tu Maknanya Mana ruang Mana ruang Yang boleh dimanipulatkan Oleh syaitan ni Untuk apa biar hati kau pecah belah. Biar permusuhan, biar pergaduhan, biar dendam, biar biar. Wei, saya cakap sungguhlah, syaitanlah syaitan lah musuh yang sangat yang sangat nyata. Dia tak suka tengok kebahagiaan kita. Jadi, bila kita nak marah, bila kita nak sakit hati, bila kita rasa teruji, kat situ syaitan boleh mewujudkan apa dia? Macam-macamlah, bisikkan-bisikkan. Tapi bila kita cepat-cepat sebut, Allahumma ghafir lana warhamna wa tub alaina. Paling ringkas, tak payah sebut yang innaka rahim burahimun, tak apa. Sebab kita tak nak panjang-panjang sangat kan? Kadang-kadang panjang-panjang ni susah. Betul tak? Ya? Maknanya tak jadi kerja, tak masak sudah kan? Macam berzikir, okay. Allahumma ghafir lana warhamna wa tub alaina. anta. orangnya, salah pula. Allahumma ghafir lana warhamna. Ah, sudah saja. Jadi ambil yang pendek-pendek ya. Apa dia? Kalau nak pendek lagi, Rabbil Firli Warhamni Watum Adaya. Ataupun رَبِّغْ... Tapi bila kita buat na tu maksud kita dengan orang tu sekali. Rabbil Allahumma Firlana Warhamna Watum Hati kita tak sakit kan dia? Insya Allah. Ya Allah, ampunkan kami, rahmati kami dan terimalah taubat kami. Yang paling nak jaga apa dia? Jangan sampai sakit hati dengan orang tu. Kadang-kadang orang tu bukan orang lain, anak kita. Betul tak? Kita paling mudah sakit hati dengan anak kita ke ataupun anak orang? Anak kita. Ada tak orang yang datang merana? Kenapa sakit hati dengan suami orang? Tak ada. Yang ramai-ramai merana tu sakit hati kat siapa? Suami sendiri. Jadi, kena jagalah. Sakit hati dengan suami ni menyakitkan kita. Kita tak dapat nak melalui proses rumah tangga dengan baik. Syaitan memang kerja dia menanam dan menyuburkan rasa sakit hati tu. Sakit hati tengok. Kenapa kak? Tengok dia tergelak-gelak kat rumah tu. Sudah suami kita tergelak pun kita menyampah. Ha. Hari ni akak happy. Kenapa kak? Tengok dia migrain badan muka dia. Ha, kan terbalik tu. Dia sakit gigi badan muka dia. Ha. Kenapa akak stres? Senyum-senyum, senyum-senyum kat rumah. Bahagia sangat. Ah ha, terbalik dah. Kita punya apa? Indikator. Siapa punya kerja agak-agak? Syaitan. Ha, syaitan ni rajim kan yang punya marah tu. Jadi, nak kena betulkan balik. Eh, kalau kita sebagai suami isteri, patutnya kita seronoklah lah tengok suami kita bahagia. Kenapa kita sakit hati? Ah, ha, Tahu tak apa? Kan ya, sakit hati kita. Tengok kita tak ada senyum Ha? Macam -macam. Benda tu memang kena lah. Suami pun kena belajar kan, teknik-teknik ni kan. Kadang geram buat dengan suami-suami pun. Ha, kan, dia kalau kalau program program rumah tangga, dia kena dua-dua hadir. Kan, kadang-kadang suami dia tak alert secara teknikal untuk menjaga perasaan isteri. Dia kena belajar. Ya, dia tak boleh anggap benda tu macam biasa je. Isteri-isteri ni memang macam tu. Dia suka diberi perhatian. Kalau boleh suami tu tahu berapa butir manik kat kepala tu. Ah ha, itu suami misali. Ha, mana di eh hilang dua lah hari tu abang kira 14. Ah ha, tu tu suami misali kat dia. Kan? Kita tak boleh terima yang orang lelaki tak macam tu. Ya, yeah? orang lelaki dia cukup fikir isteri dia lawa. Tak perlu tengok hari-hari pun tak apa. Sebab tu bila kita tanya, "Bang, lawa tak bang? Dia tak pandang dia kata lawa?" Ha, kita sakit ambil hati kita tu. Sebab kita tengok dia pandang ke tak pandang, "Bang, lawa tak bang?" Lawa dia pandang handphone dia lawa. Entah siapa yang lawa,lah handphone tu. Kita tak kita kita tak boleh terima yang tu kan. Nah, jadi suami kena ubahlah sikit. Kalau isteri tu kadang-kadang suami-suami ni ni usah heran juga. Kalau kita pakai baju apa-apa kan, dia selalu kata, baru beli ke? Eh, dia ni kenapa? <laughs> <laughs> Tapi kan, ini ustazah cita pengalaman ustazah kan. Kadang-kadang kat rumah kita pakai macam-macam jenis baju kan. Tapi dia akan sangka, eh baru beli ke? Dia kata lawai baju ni baru beli ke? Padahal dah 10 tahun. Tapi sebab tak nak bagi sakit hati, kita positifkan maknanya setiap kali kita pakai penampilan baru. Ha, positif je lah. Walaupun kita rasa goram betul tengok 10 tahun. Sebelum ni apa yang dia pandang kan? Ha. Tapi itu memang orang lelaki. Kita je yang sangat, apa yang sangat... Eh, kita ingat semua dah. Ingat. Ingat semua. Kita memang hebat. <laughs> semua kita ingat. Masya Allah. Ya? Maknanya, kita, kita, Teknologi tak boleh challenge kita. Ya, RAM teknologi semua takkan sama macam perempuan punya ni. Kapasiti memori. Ui, tak ada, tak ada lupa eh ya, dah. Ingat, saya ingat bang tahun 1958. Sehari selepas apa, maknanya setahun lepas merdeka. Ingat semua. Semua segar macam baru. ya. Ha, jadi, kena ni lah. Maknanya, sakit hati tu masa lalu, kita cepat-cepat. Allahumma ufirdana warhamna wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim syaitan pun tak dapat sebab apa dia dah minta ampun pun dah ya dengan Allah dia minta kasihan belas Allah pun dah tak dapat apa apa lah. jadi itu yang tadilah yang sahabat tadi sebut ya boleh kita sama-sama amalkan insya-Allah ada soalan yang terakhir silakan Okey, sahabat-sahabat sekalian, ada satu poin besar juga uh, dalam keluarga iaitu uh, mendidik dengan kesederhanaan ya, sederhana. Uh, walaupun kita mungkin orang yang sederhana dalam semua hal. Ya. Yeah? Uh, kena ada batas. Ini kajianlah ya, saya tengok dalam satu usah catat kat sini kan dekat Harvard tau. Dia kata uh, bila dikumpulkan ada responden ya, lebih daripada dekat nak 200 lebih responden. dikata 85% menghadapi masalah dengan anak-anak dah besar kerana tidak membiasakan daripada kecil bercakap tidak. Sebab dalam mendidik semua lalu je. tak ada tegahan. Kita jangan positif sampai tak menegah. Islam ni kata amar makruf nahi mungkar. Mesti balance. Suruh buat baik dengan cegah yang mungkar. Sebab manusia ni ada ada kedua-dua unsur tu dalam diri dia ya. nak buat baik pun ada, jiwa kebinatangan tu pun ada, kan bisikan syaitan tu ada. Tapi bila mak ayah yang biar je, daripada kecil anak tu sampai umur 15 tahun tidak pernah tidak pernah dikekang dengan perkataan tidak, jangan ataupun seumpamanya, kerajaan barat pun mendapati akhirnya mak ayah tidak boleh kawal lagi anak tu. Ha, sedangkan kita naklah naklah masih boleh kontrol kan. Hatta kita ni pun kita nak kita ni ah uh, muslimat uh, perempuan suka tak kalau suami cakap awak ni sudah tidak boleh dikontrol lagi. Suka tak ayat tu? Ha, tak suka. Maknanya kita memang semua orang tak nak tak nak terlalu bebas. Kita suka duduk dalam keadaan masih boleh di kontrol, dikawal. Tapi anak-anak kalau dah dibiasakan, tidak ditegah, apa yang dia nak dapat, semua makna hidup dah melampau-lampau, kita tak boleh kontrol lagi dah dia. Bila tak boleh kontrol, susahlah nak bawa kepada yang lebih baik, lebih baik, lebih baik dan lebih baik lagi. Sahabat-sahabat yang dikasih sekalian, ada soalan terakhir sebelum saya tutup? Okey, sila sila. Assalamualaikum, Ustazah. Yang mana ya? Ha. Saya Saya. Okey, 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 okey. Nenek, nenek. Ha, ha okey, Ustazah sebab sampai Metrofon kat sini Tanya orang lain semua tak, tak, nak apa, jawab Tak apa, tak ha, apa Okey, saya sebetulnya ada Satu kes Di mana pelajar tingkatan Dua hmm. Makan panadol Berlebihan hmm sehingga terpaksa dimasukkan ke hospital sebab dia pergi ke sekolah yang hafal Quran dan dia tak nak dia kata itu mak dia yang suruh. Hmm. Macam mana kita nak cuba apa nasihatkan dia? Apa saja. Um wallahu ya eh, Kak eh. Tapi kalau tanya pandangan peribadi ustazah benda yang tak perlu kita paksa tak payah paksa. Benda yang kita nak paksa ni benda wajib benda yang masih pada batas yang pilihan masih banyak, tak payah paksa. Itu Ustazah. Dengan anak-anak pun sama macam tu. Ada anak tu tak nak hafal Quran. Dia nak jadi guru bahasa Inggeris. Okey, sila dek. Sebab dia anak perempuan, dia nak jaga Quran tu dia. Bukan kita. Quran ni dah hafal, kena jaga eh. <laughs> dia nak perempuan Besok dengan hate lagi, dengan nifas, dengan apa. So, dia kena menerima benda tu dengan tanggungjawab. Kalau ibu tu tak mampu nasihat, cakap apa semua, tetap dia tak nak. Kalau Ustazah, kat Tafif Ustazah, dalam interview, siapa yang suruh datang sini? Nak ke tak nak? Mak suruh. Kalau dia kata mak yang suruh, apa ni? Adik nak ke tak nak? Tak nak. Kalau dia kata nak, berapa peratus? Kalau dia kata mungkin satu peratus, dia tak akan ambil dia masuk Tafif Ustazah. Sebab tu kalau orang tanya Ustazah, anak saya 5A apa semua? 5A cerita lain. Dia nak ke tak nak? Kalau dia tak nak, saya tak nak ambil. Sebab apa? Nanti kita di tahfiz juga akan mengalami banyak masalah dengan orang yang tak nak. Itu pengalaman. Ya, Jadi, kalau boleh pujuk, pujuklah. Kalau boleh nasihat, nasihatlah. Boleh bagi masa, bagilah. Tapi kalau dia tak nak, anak usah Lari daripada tahfiz mak dia sendiri. Aduh. Lari daripada tahfiz mak bapak dia sendiri. Pada orang selalu cakap, kau kan tahfiz mak kau. Memang untuk dia, memang, ya. memang tahfiz mak dia. Dia tak nak. Dia kata dia ada cita-cita dia. Dia nak jadi guru bahasa Inggeris, nak jadi pensyarah bahasa Inggeris. Jadi apa yang penting, yang wajib apa dia? Dia mesti ada ikatan dengan Al-Quran. Dia mesti pandai baca Quran. Dia mesti sayang kat Quran. Dia mesti belajar mami Quran. Hafalan tak apa. Salah pun tak hafal. 30 juzuk. Adalah ayat-ayat kita hafal, surah-surah kita hafal. Jadi kita nak tekan dia pada benda yang yang macam tu kalau usah memang tak payah. Bagi, toleransi dengan anak, anak tu kena tinggi. Kecuali kita nasihat dia boleh terima. Kita bagi pandangan dia nak ikut. ah ha, itu bonus lah. Tapi kalau dia berkeras tak nak, tak boleh paksa. Terutama anak perempuan kalau untuk hafazan Quran. Lelaki lain sikit. Ya? Ha, anak perempuan nak jaga bukan senang. Tanyalah kawan-kawan kita yang hafizah-hafizah tu. Ya, tapi kalau Uh, yang penting apa dia benda yang akhlak dia pemahaman dia terhadap agama dia rajin baca Quran ah, itulah kita tekan kita cakap okey tak apa mama ambil lah adik tak nafas Quran tapi adik kena jadi ahlul Quran juga dengan cara apa memahami Quran Mengajar Quran uh, baca Quran selalu banyak lagi cara lain uh, ya yeah? sebab uh, itu bukan wajib pun uh, kita kena banyak berbincang dengan anak-anak. Ada anak lelaki saya seorang tak minat bidang agama. Dia minat bidang ekonomi. Aduh, Ustazah nak hadam benda itu. Ya? Eh? Sebab pemikiran kita lain. Pemikiran kita, Ustazah lebih suka anak tu ambil aliran agama. Biar dia senang nak faham Quran apa semua. Tapi tak semua anak macam yang kita desainkan. Dia kata, apa ni kalau dia jadi jutawan nanti pun apa ni dia boleh bantu orang Islam kita tu uzah faham lain uzah faham jadi jutawan selepas kita faham agama sebab saya nak dia faham macam boleh faham Quran apa semua tapi dia tak minat dia tak minat jadi kita tu nak apa nak mempositifkan benda tu pun satu cabaran dekat kita maknanya kita buatlah buatlah syarat-syarat longgar sikit okey boleh tukar sekian-sekian tapi boleh tak yang macam ni sikit Supaya dia belajar juga sikit-sikit kan Kita tak nak dia langsung tak pandai Fardu'ain apa semua ha, Kerana bidang Bidang tu memang tak ada dah ajar benda tu kan Dia kena extra effort dia untuk dapat Tentang pengetahuan agama lebih dalam Dia setuju, maknanya kita tolak ansur Okay, kita kena ikutlah cara tu Itu dengan anak-anak ya Sahabat-sahabat semua Bukan boleh dipaksa-paksa macam kita dulu hmm. Wallahu a'lam. Terima kasih kepada Puspanita Negeri Melaka. Ya, saya doakan keberkahan kepada kalian. Terima kasih kepada puan-puan, kakak-kakak, adik-adik ya, yang dikasihi sekalian. Mudah-mudahan Allah mengurniakan kepada kita semua keluarga sakinah mawadah warahmah. Allah mengangkat segala kesulitan, masalah, penyakit, apa jua yang ada pada diri kita, anak-anak kita, keluarga kita dan menggantikannya dengan segala kebaikan, kesejahteraan dan keafiatan. اقول قولي هذا استغفر الله العظيم لي ولكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته